Panggil dia. Kau ada bandage tak? Lebih tak. Oh, jadi. Bonding. Alah, kau pergi mana weh? Cepat-cepat, dia tengah bandage, dia tengah bandage. Dalam. Kita dalam mana? Walau patut aku bikin bonus ni, babi ya. Kelas ni. Kena rich jadi ni. Babi yo be, kau jumpa jalan dah tadi. There's no plan di. Bagi aku barang aja, aku cari barang nak back kau. Ini apa benda? Ding, kau pancing dia, pancing dia. Hey man, I saw someone in your base, man. No, don't say that, what the fuck? Tak, at your base ke in your base. I scout for him. Aku tengah cari weapon ni. Dekat tingkap tu, dekat tingkap. Yang tempat kau tembak dia. Aku tengah cari melee weapon. Aku bokeh lah, tadi dia bagi aku baju. Apa nak? Dia usah aku. Ha? Dia dah hilang. What the fuck? Bolt. Dia bolt kau? Aku. Kau boleh mati tak? Dah. Down. Cantik. BBC going dirt. Dah masuk rumah lah. Ya, aku cari apa ni? Glove ada kot babi. Ada bag dia? Ada. Kalau barang dia keluar tak? Haa, kau tak, kau boleh trust. Buat tu gitu dulu. Let's go.
silau lah. Yo, you want a bag? Telur. Telur. Batang area.